tanya apa tu nak tengok perut dia. Ha. Dah makan dalam dia. Tak bol, tak bol. Dah makan dalam tu. Alah mak. Dekat macam mana? Ha. Belum, belum. Video orangnya. Makan bolo. Abang siapa? Saya di YouTuber. Bukan masak. Hi. You see this? This pari asam pala from ambil cutimu bukan tabungan my holiday holiday kamu butuh holiday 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 kita butuh holiday luangkan waktumu rehatlah sejenak holiday holiday ambil cutimu buka tabunganmu Sajalah pergi. Aduh. Ada telur lah. Luangkan waktumu, rehatlah sejenak holiday. Melepas kamu apa ni? Cium apa ni? Cium, cium. Masuk dalam beli lah. Pedas. Luangkan waktumu, rehatlah sejenak holiday, holiday. Ambil cutimu, buka tabunganmu holiday, holiday. Holiday, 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 holiday. Kamu butuh holiday, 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 holiday. Kita butuh holiday. Abang, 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 abang tengah skoda ikan ni bang. Abang, tengah skoda ikan ni bang. Abang, lain macam dia feeling. Pusing-pusing lah abang tu nak tengok perut dia. Sosok. Holiday, holiday, kamu
Ni botol, botol. Ibu glamour. Glamour. Ada telur lah tu. Luangkan waktumu. Kita lagi. Holiday. Ambil cutimu, buka tabunganmu. Holiday. Kamu butuh holiday. Kita butuh holiday. Di sini. Luangkan waktumu, rehatlah sejenak. Lawan nih. Holiday. Ambil cutimu, buka tabunganmu. Holiday. Kamu butuh holiday. Kita butuh holiday. Dah pancit baru boleh naik. Kalau tak pancit tak naik. Dah pancit dah tadi tu. Dah apa ni? Ngami. Bapak kemas bodoh dikat. Besar. Besar mata kaya tu. Rehatlah sejenak, holiday. Ambil cutimu, buka tabunganmu. Holiday.